dengan merujuk kepada kitab Ensiklopedia Jin, Sihir dan Perdukunan, tulisan guru saya, Ustadz Musdar Bustaman Tambusai, seorang Indonesia lulusan Universiti Al-Azhar dan juga seorang peruqyah yang berpengalaman. Pada malam ini saya akan sambung topik-topik tertentu yang sebelum ini saya sentuh secara ringkas. Saya akan huraikan ada beberapa topik tertentu memandangkan ramai lagi rakyat Malaysia yang tidak berapa paham tentang dukun dan dunia perdukunan. Masih ramai yang menganggap asal perawat beragama Islam merawat perkara-perkara di alam ghaib seperti gangguan jin atau sihir, maka orang itu adalah perawat Islam, adalah peruqyah, adalah menjalankan rawatan yang selaras dengan syariat. Dan asal dia baca Al-Quran sedikit, baca selawat Nabi, maka orang itu dianggap peruqyah yang mematuhi piawaian syariah. Tapi nanti kemudian sakit tidak pandai sembuh, bukan jin berkurang, malah jin bertambah. Jadi kita belajar memahami dukun dan dunia perdukunan. Topik ini jarang-jarang dibahaskan dalam kuliah atau kursus. Kalau ada pun disentuh sedikit. Malam ini sinambungan daripada malam yang minggu lalu, kita akan lebih mendalam lagi masuk ke dunia perdukunan, dunia alam misteri Nusantara. Jadi saya akan buka slide, cuma saya minta bersabar para peserta. Malam ni saya kurang bersedia, baru sampai dari kerja tadi, pergi singgah supermarket lagi beli barang, jadi kurang bersedia dari segi latihan penyampaian topik-topik yang ingin disampaikan. Saya belum sempat ulang kaji, jadi kita go through ni satu persatu. Kata orang, go along the way. Kata peribahasa, buat peribahasa lah. Ada kata-kata dalam bahasa Inggris, itu kita tengok saya macam mana keadaan, apa ada rehearsal, kita teruslah sampaikan. Okey, semua boleh lihat slide, boleh nampak slide kan? Okey. Ya, sekejap ah. Sekejap saya tengok dulu ada. Tengok sekejap saya punya slide dengan saya punya. Okey, saya sangka saya punya Google Meet ini outdated, so ada butang tiba-tiba hilang, rupanya ada bersembunyi di suatu tempat. Okey, jadi sekarang kita akan melihat kepada dunia perdukunan merujuk kepada kitab Ensiklopedia Jin, Sihir dan Perdukunan. Kita akan khusus melihat kepada tajuk memahami dunia perdukunan dan warna-warninya. Ada tabir berbuka seperti pangwayang. Okey, pendahuluan kuliah ini saya tidak akan huraikan lebih lanjut. Minggu lalu sudah saya huraikan.
Ini saya ulang kaji sedikit. Dalam kitab ini ya, ada ditandatangani oleh Guru Saleh kitab ini. Jadi kitab ini agak spesial untuk saya. Ensiklopedia Jin, Sihir dan Perdukunan. Dia ada 3 topik utama dibincangkan. Ensiklopedia Jin, tentang jin, sihir dan perdukunan. Kita akan bincangkan, bahaskan berkenaan dengan dunia perdukunan. Dan di dalam topik dunia perdukunan ini ada 8 topik, bab, dan di dalam 8 bab itu ada lagi pecahan kepada bab-bab kecil. Jadi ada 8 bab itu adalah pendahuluan, kedua memahami makna perdukunan, ketiga sejarah perdukunan, keempat tipologi dukun, iaitu jenis-jenis dukun, kelima ciri-ciri seorang dukun, keenam faktor dan motivasi menjadi dukun, ketujuh ritual mencapai ilmu perdukunan, kelapan hukum perdukunan dalam Islam. Kita akan bincang lagi lebih lanjut topik tertentu dan memang tidak akan selesai sebuah buku, sebuah kitab dalam tempo yang singkat, sejam. Jadi akan datang, siri-siri akan datang, kita akan sambung lagi tentang kuliah dunia perdukunan. Cuma bukan minggu depan, sebab minggu depan saya rancang, saya akan sampaikan berkenaan dengan alam jin pula, yang lebih khusus alam jin yang dikatakan jin nasab, atau dalam bahasa kita, bahasa Malaysia, jin saka. Kupasannya lebih mendalam yang saya rujuk daripada kitab Ustaz Muhammad Faizar, dan itu yang akan saya sampaikan minggu depan, insya-Allah dirancangkan begitu. Jadi seterusnya kita akan daripada 8 tajuk ini, kita akan melihat tajuk tertentu yang terpilih oleh saya. Bukan tajuk ini, bukan ini, sebab minggu lalu telah dibentangkan, juga minggu lalu telah dibentangkan dan saya tidak akan sentuh. Sejarah perdukunan ini saya ulang kaji sedikit. Ada 6 faktor masyarakat terpengaruh dengan dukun dan perdukunan. Dan ini ditulis oleh penulis dengan melihat kepada latar belakang masyarakat Indonesia. Yaitu pertama, akar budaya masyarakat Indonesia, budaya perdukunan itu telah mengakar di dalam masyarakat Indonesia. Sampai cerita wayang pun banyak, tahun 80-an banyak cerita pasal perdukunan. Kedua, tidak ada penyelesaian secara islami daripada pihak ulama, merujuk pada ulama di Indonesia untuk menjawab keperluan masyarakat. Ketiga, media cetak turut berperanan menyuburkan amalan perdukunan. Amalan perdukunan ini selalu diiklankan dengan berbagai nama. Apabila zaman moden ni, ditukarlah nama-nama lebih cantik, lebih komersial, orang paranormal, spiritual, tenaga dalam dan sebagainya, tenaga minda, positive thinking dan sebagainya. Seterusnya, peranan ulama yang semakin tumpul, saya tidak akan kupas ini sebab bukan ini yang fokus saya pada malam ini. Kuatnya keyakinan masyarakat bahwa dukun mampu menghilangkan pengaruh sihir dan sejenisnya, keinginan masyarakat untuk sembuh secara cepat dan murah. Tapi sebenarnya tidak juga murah. Kalau ada yang bayar sampai RM3.000, RM5.000, sampai RM20.000 pun habis dibelanjakan, tapi tidak juga sembuh. Sekiranya nak mau belanja untuk peruqyah syariah pula, kadang-kadang RM50 pun dirasa terlalu mahal. Jangan bilang RM50, jangan kata RM50, RM20-30 pun dianggap mahal. Tapi kalau dukun, RM3.000, RM5.000, tak ada masalah. Tak juga sembuh. Sebab dukun pintar berkata-kata, pandai, pelakon yang boleh menang Oscar. Sebab dia akan bagi banyak pantang larang.
Dia 1 bulan, dalam tempoh 1 bulan pesakit akan rasa sembuh, sehat, sebab telah buat MOU dengan dukun dan jin yang mengganggu tu agar jangan dulu mengganggu pesakit selama sebulan. Supaya menunjukkan bahwa tu hebat, dukun tu hebat. Lepas itu diganggu lagi. Dan apabila jumpa si dukun, Pak Dukun, dengan mudah ia gunakan teknik psikologi. Sebelum ini dia telah bagi 10 pantang, 100 pantang, dia akan kata pada pesakit, kamu dah terlanggar pantang. Saya kata jika masuk tanda jangan menoleh, mendongak ke siling, kamu mendongak ke siling, dah langgar pantang. Saya kata jangan jalan di bawah ampayan. Kalau di Sabah dikatakan di bawah jemuran, jemuran kain, atau di bawah kolong rumah, rumah yang bertiang tinggi. Nah, telah dibuat, dilanggar pantang, dia kata itulah sebabnya sakit, karena langgar pantang. Sedangkan itu adalah permainan MOU antara dukun dengan jin. Dukun itu ada jin, jin dia buat MOU dengan jin yang mengganggu si pesakit. Ada kerjasama antara mereka. Jadi tertipu, tertipu. Jadi kita tengok pula ini tipologi perdukunan, jenis-jenis dukun ada banyak. Dalam kitab Ensiklopedia Jin, Sihir dan Perdukunan menyertakan lebih 12 jenis, iaitu lebih kurang 13 jenis yang kita tidak sentuh pada malam ini. Ini saya ingin ulang kaji balik. Cara dukun bekerja ni, dukun akan mendapatkan maklumat daripada jin. Dukun ni banyak piara jin, mungkin satu gudang dia piara jin, mungkin 1000 jin. Jangan kata 500, jangan kata itu dah banyak. Jin ada dukun ini, dia pelihara jin sehingga 1000, 2000. Sebab dia akan buat MOU dengan ketua jin. Ketua jin yang ada pengikutnya itulah yang akan jadi kodam kepada dukun ini. Jadi dia banyak jin untuk bekerja dengannya. Tapi kena ingat, jin bukan kucing dipiara yang boleh diberi makan setiap hari. Jin ada akal fikiran. Dan kebanyakan jin fasik, jin kafir dan jin fasik adalah memusuhi manusia. Oleh kerana manusia lah mereka terusir dari syurga, keturunan mereka amat berdendam dengan kita. Jadi ingatkan mereka ingin jadi kulit, jadi kodam, sujud di hadapan kita, di hadapan manusia pun mereka tidak ingin. Nak jadi kulit, nak jadi kodam kepada kita, sorry. Tapi mereka berlakon dan ada ganjaran yang mereka minta. Tidak sekarang, tapi mereka minta kemudian. Sebab jin umur panjang. Kita umur 70 tahun dah meninggal dunia. 80 tahun dah meninggal dunia. Jin dia hidup 1000 tahun lagi. Dia sempat lagi bertobat jin. Kita mati umur 70 tahun, jin tu masih hidup. Nanti jin tu umur 500 tahun, dia boleh bertobat lagi. Dia dapat masuk surga, kita yang ikut jin menjadi syirik, masuk neraka. Mereka yang untung. Jadi target mereka adalah untuk menyesatkan manusia. Dan antara cara yang menyesatkan manusia adalah menunjukkan alam-alam mistik kepada manusia, terutama di Asia Tenggara ni yang minat dengan alam mistik. Jin tidak ingin menjadi kodam kepada manusia. Dia berlakon sahaja. Kadang-kadang dia tidak minta ganjaran sekarang. Dia turuti saja, dia bagi tahu, dia bagi keistimewaan, kebal, pandai merawat, dengan tunjuk sejak sembuh. Ada di sini, di Sabah. Katakan perawat tu hebat, dia tunjuk sejak orang tu sembuh. Jin orang tu akan cabut lari. Tapi jin, dia akan minta ganjaran kemudian nanti. Bukan pada orang umur tu 20 tahun, 30 tahun. Tapi nanti umur 70 tahun dan nazak,
baru dia minta ganjaran. Dia kata, saya telah berkhidmat kepada kamu selama 20, 30, 40 tahun. Sekarang tiba masanya saya minta ganjaran. Saya belum pernah minta bayaran, ganjaran sekarang. Dan apa bayaran yang jin itu minta? Adalah iman kita. Di sanalah kan kita nampak orang tua tidak mati sudah nazak. Kulit belakang dah melekat dengan tikar, dengan tilam. Nazak tidak pandai mati-mati. Waktu itulah jin minta ganjarannya. Dan waktu itu sudah nazak, sudah uzur, tua betul, tidak berapa waras pemikiran. Waktu itulah jin akan minta ganjaran. Dia kata, sembahlah dia, akuilah dia sebagai dewa dan sebagainya. Lalu matilah pengamal perdukunan itu dalam keadaan tidak beriman kepada Allah. Itulah target utama jin. Jadi kita lihat semula dukun mendapatkan maklumat daripada jin pertama. Kedua, dukun mendapat maklumat daripada jin yang biasanya tidak diketahui kebanyakan manusia. Orang datang sakit, tiba-tiba dukun ni kata, awak jatuh ni semalam kan, lutut sebelah kanan sakit. Oh, kagumlah. Macam mana dia tahu? Belum lagi kita bersuara dah tahu. Sebenarnya jinnya telah pergi semalam, kemarin dulu telah pergi survey pesakit tu. Telah tengok pesakit tu main bola, jatuh, lutut kanan sakit. Begitulah jin bekerja sama dengan dukun. Dia bagi tahu dukun, kononnya dukun tu pintar lah, tahu alam gaib. Sebenarnya dia dibagi tahu oleh jin. Jadi itu cara kedua. Cara ketiga, dukun bersandarkan zan atau dugaan sahaja. Ini saya tidak akan huraikan sebab orang yang perlu dihuraikan, orang tu kena faham apa itu yakin, apa itu zan, apa itu was-was, apa itu sakwa sangka. Kalau benda basic ini tidak faham, kategori syak, was-was, dengan tengah-tengahnya zan, yang paling ujungnya yakin, dan yakin lagi pula ada berbagai pecahan, ada ainul yakin, ada hakul yakin, sukar untuk dihuraikan lah. Jadi dalam masa yang singkat. Jadi ini saya tidak akan huraikan buat masa ini. Terusnya dukun menggunakan tajribah atau pengalaman dan adat semata-mata. Ini kita kena faham. Tajribah pernah saya huraikan pada kuliah-kuliah awal dahulu. Siapa pernah ikuti akan faham ni istilah tajribah atau tajribiah. Adat di sini kita kena faham bukan adat istiadat. Adat di sini maksudnya kebiasaan. Kebiasaan yang jadi dukun ini dia tidak pakai jin tapi dia pakai pengalaman. Contohnya pesakit datang. Pesakit itu kurus kering. Dukun itu tahu orang yang datang jumpa dia ini kebanyakan yang sakit misterius. Sakit misteri, sakit melibatkan alam gaib. Dan kebanyakan saka kena gangguan jin, sama ada jin saka atau jin sihir. Dia dah tahu tuh, itu pengalaman dia, itu kebiasaan orang berjumpa dia. Jadi dia bolehlah goreng-goreng cerita, letak cili sos, rempah ratus, katakan, saya dah tahu kehadiran kamu nih, kamu sakit kan? Sakit yang ganjil, dah pernah pergi ke hospital tak sembuh-sembuh. Orang pun nanggung, wah kagum dengan dukun itu. Sedangkan dukun itu tak tahu apa-apa pun, dia tidak tahu alam gaib, cuma dia berdasarkan pengalaman dan kebiasaan orang jumpa dia memanglah cerita pasal sakit mistik. Jadi tertipu, habis beribu ringgit. Lepas tu marah pada peruqyah. Bagi tahu peruqyah dah 100 orang dia rawat, dia datang pergi minta rawat, tak sembuh-sembuh perawat Islam. Terus dia pertikaikan kepada peruqyah syariah, apa lagi yang perlu dia buat. Tapi bila disuruh pergi jumpa peruqyah syariah yang betul, yang tulis, tidak juga dia ingin. Hanya kerana jarak tu tidak terlampau jauh, hanya beberapa kilometer, tidak pula ingin. Dan kata tak ada duit lah. Tapi kalau dukun, RM1,000, RM3,000, RM5,000, RM15,000, RM30,000 sanggup. Jadi kena
berpikir perkara ini. Oke, seterusnya inilah yang saya akan bahaskan. Ada dua perkara utama. Ada tertulis sana al-istikhodam, al-istinzal, dan al-istidar. Dukun-dukun ini terdiri daripada beberapa ranking. Dia seumpama kalau orang faham ilmu bela diri seperti karate do, taekwondo, dia ada white belt, yellow belt, black belt. Black belt pula ada first dan, second dan, third dan, fourth dan. Black belt tu yang tinggi, tapi ada dan dia lagi, ada garisan putih di tali pinggang tu untuk menunjukkan dia black belt level ke berapa. Jadi dukun ini termasuk juga ahli sihir, mereka ni ada level-levelnya. Di dalam kitab ensiklopedia jin, sihir dan perdukunan dibahagikan kepada 3 kategori. Iaitu ada dukun yang makam dia atau level dia atau tahap dia dipanggil al-istikhodam. Inilah kalau diumpamakan memegang black belt, tali pinggang hitam mungkin 5 dan. Dia level paling tinggi. Dukun. Dan orang-orang begini dia akan melakukan ritual-ritual tertentu seperti puasa, membaca nama-nama ganjil seperti Jalut dan membuat perjanjian dengan jin-jin, terutama ketua-ketua jin. Dan dukun kategori ini di Malaysia tidak berapa ramai. Yang ini ada di sebelah-sebelah tanah Arab dan Indonesia pun ada. Di Malaysia yang level ini kurang. Sebab orang yang level ini kita jarang jumpa. Yang kita minta bantuan, minta pengasih lah, minta sihir orang supaya berpisah. Dia bukan level ini. Orang-orang level ini dia mungkin bertapa di gunung, di dalam gua, rambut gondrong, panjang, tidak mandi selama berbulan-bulan. Jadi siapa ingin dekat? Tapi dia punya kekuatan ilmu perdukunan, ilmu sihir dia, level dia black belt 5 dan. Dia jarang di dijumpai sebab dia tidak bergaul dengan masyarakat. Dan dia ni kira yang antara kena hormat, kena respect oleh dukun-dukun ni ahli-ahli sihir lain. Yang lain tu Abang Long. Yang ini bukan lagi Abang Long. Ini dia kira taraf-taraf raja sudah. Taraf-taraf ketua, taraf-taraf raja. Grand Master atau Super Grand Master. Yang lain tu cuma sekadar Master. Ini jarang-jarang dijumpa. Dan orang yang ini sebab dia level Grand Master, sebab dia punya kelakuan, ritual dia memang jelas syirik. Yang boleh pijak Al-Quran, boleh buang air besar atas kitab Al-Quran, boleh berzina dengan mahram sendiri. Orang-orang ini, dia level-level ini, dia sangat tinggi. Dia boleh buang kitab-kitab Al-Quran di dalam pembentungan najis. Jadi orang-orang ini memang dia sendiri tahu, dia buat benda yang bertentangan dengan agama, yang syirik, yang ia boleh terkeluar dari agama Islam. Jarang kita akan jumpa orang yang dukun level begini. Di Indonesia banyak, di tanah-tanah Arab pun ada. Yang level kita jumpa yang di bawah dia, yaitu antara al-istinzal. Ini agak level tinggi dan ini ada ramai di Malaysia. Antara dia kita jumpa minta cari barang hilang. Dukun ini mengaku dia ada qadam, mengaku dia ditolong oleh malaikat. Dia boleh tahu ada berapa jin di belakang kita, ada berapa ekor jin di rumah kita.
Ini level agak tinggi juga. Ini ada banyak di Malaysia. Ini yang banyak pesakit-pesakit minta bantuan. Ada lagi dia katakan al-istihdor. Al-istihdor ini yang antara dia level dia ni yang kalau dia cuba mengubat orang, dia akan dikatakan menurun. Jin masuk ke dalam badan dia, lepas tu dia berceritalah apa sakit, apa yang perlu dibuat, cari ayam hitam, kambing hitam, cari telur. Cuma ada improvisasi. Sekarang ini ada diubah sesuai teknik ini oleh jin, oleh dukun ni. Dia tidak lagi dia yang dimasuki jin, tapi dia akan cari orang lain. Dia ada anak murid dia tu yang dia akan masukkan jin ke dalam badan anak murid tu, lepas tu dia akan berdialog dengan anak murid dia yang dirasuki jin. Dan kebanyakan dialog itu adalah dialog palsu, macam-macam lah. Dikatakan pesakit dihantar santau lah oleh rakan sekerja, oleh bekas kekasih, bekas tunang dan sebagainya, yang kebanyakannya cerita palsu. Kalau ada 100 cerita dia, mungkin 1 saja betul, 99 ceritanya ada palsu. Dalam kitab ensiklopedia Jin, Sihir dan Perdukunan dibagikan kepada 3 kategori ini. Tapi bagi saya ada lagi 2 kategori. 2 kategori level dukun ini, tapi dia tidak sampai black belt. Dia tidak sampai black belt, tapi menyamar sebagai dukun black belt, sebagai dukun tok guru. Satu lagi di bawah 3 ni, ada lagi satu dukun ni, saya tidak pasti apa istilah dia, tapi dia sebenarnya belajar ilmu perdukunan. Ilmu dia belum cukup taraf untuk dia berstatus al-istihdar ka, al-istinzal ka, al-istiqadam. Dia tidak lagi sampai status itu. Dia belajar sikit-sikit, buat jimat macam mana, tawar-tawar sakit. Tapi lepas itu, dia pergi merawat orang dan dia mengaku seolah-olah ia adalah bomoh handalan, ia adalah dukun handalan. Tapi sebenarnya dia level rendah siap. Level setahun jagung, budak ingusan. Itulah kalau siapa pesakit yang suka jumpa dukun ni, pernah dengar cerita kan yang contohnya seorang wanita ingin suaminya tidak lagi kahwin lagi, ingin suaminya sayang dia seorang sahaja, jadi jumpalah dukun. Mintalah dibuat ritual-ritual tertentu, ilmu-ilmu pengasih kepada suaminya agar suaminya sayang dengan dia, cinta pada yang satu, tidak pada yang lain. Tapi apa berlaku? Okey, jin konon bagilah azimatlah kepada si perempuan untuk letak di bawah bantal, untuk tanam di tepi rumah dan sebagainya. Apa berlaku? Bukan suami semakin sayang, beberapa bulan akan datang kena cerai suami pula. Sebab dukun ni, dukun level sebenarnya bukan level tok guru. Baru juga belajar sedikit-sedikit, tapi dah mengiklankan diri dia kerana otak bisnes sebagai dukun serba boleh. Dikasihlah konon jimat untuk jimat pengasih. Kali dibuka bungkusan tu, dia lihat ada benang hitam konon, berikat-ikat, ada buhul-buhul, berikat ada 9 ikatan, simpulan. Kalau orang yang berpengalaman dah tahu itu bukan ilmu azimat ilmu pengasih. Patutlah bercerai. Sebab kalau buhul, ikatan 9 ikatan, simpulan, itu adalah untuk ilmu pemisah. Karena dukun ini tak berapa pandai, dia bukan level black belt. Orang minta dia buat ilmu pengasih, dia kasih ilmu pemisah. Suami isteri bercerai pula, dia ikat benang 9 ikatan. Sedangkan 9 ikatan dalam ilmu perdukunan adalah ilmu pemisah. Untuk ilmu pengasih adalah 7 simpulan, bukan 9. Dukun ini dukun jadi-jadian untuk komersial.
Bukan orang lagi jatuh cinta, lagi berpisah. Itu biasa berlaku. Dan dukun ini banyak. Dukun yang sebenarnya dia bukan terlalu hebat, cuma gaya saja hebat, dia sebenarnya untuk tujuan bisnis. Orang minta ilmu pengasih, dia terkasih ilmu pemisah. Sebab dia sendiri sebenarnya tidak tahu macam mana buat azimat yang betul, yang bukan betul dari segi ajaran agama tetap salah, tapi dari segi ilmu membuat azimat itu pun dia tidak khatam belajar, memandai-mandai buat azimat. Kadang-kadang dia photostat saja tuh. Ada tulisan-tulisan petak-petak dia photostat. Kalau kamu jumpa azimat, kamu buka. Kalau kamu lihat photostat, orang yang bagi itu bukanlah dukun taraf grandmaster, taraf master. Yang kalau dia photostat ya. Sebab buat azimat, terutama yang lukisan-lukisan petak-petak, ada huruf, ada nombor, dia memerlukan ritual tertentu. Buat tuh, bukan kita photostat saja, benda tuh, yang 4-4 segi tuh. Dia ada puasa muti, ada pati geni, ada semedi, ada ritual-ritual tertentu. Dibuat itu dan tengok perbintangan, bila tari-tari yang sesuai, baru dibuat dan akan ditanya lagi nama pesakit, nama ibunya, dan akan dikira huruf-huruf itu jadi nombor dan dikira, barulah dibuat azimat itu khusus kepada orang tuh. Kalau yang photostat tuh dia bukanlah dukun yang sebenar, dia mungkin level, mungkin baru yellow bell, green bell, tapi mengaku konon dia dukun handalan. Ada lagi kategori seterusnya, dukun jadi-jadian, namanya dukun palsu. Memang dia bukan dukun, dia pembohong, nak cari duit saja, dia kata dia dukun. Dia pandai merawat. Dia perawat Islam, tenang saja nak mempengaruhi masyarakat kita, dia pakai jubah putih, serban putih yang tinggi, dia simpan janggut panjang, dia pegang tasbih, lepas tu dia tipu lah orang, minta infaklah duit, beribu-ribu ringgit, tapi sebenarnya ilmu perdukunan pun dia tidak tahu, dia tidak pandai, dia cuma berlakon sahaja. Ini pun kategori, ini memang dia black belt dalam menipu. Tahap black belt dalam menipu, tapi dia memang kalau ilmu perdukunan white belt ataupun tali pinggang kuning sahaja. Jadi inilah dukun-dukun ini ada ranking. Dan di antara mereka itu hormat di antara mereka. Siapa yang ranking tinggi lagi dihormati di antara mereka. Jadi saya ringkaskan itu, kita pergi hukum minta bantuan jin, ada saya ringkaskan sebelum ini, saya ada uraikan. Dan memang orang sudah paham lah hukumnya haram. Kalau ada yang orang menafikan tuh, kita pun jadi tanda tanya lah ilmu apa yang dia belajar, yang dia menafikan. Sebenarnya banyak perbahasan dia, tapi kita akan huraikan di lain waktu. Yang saya akan yang ini, ciri-ciri seorang dukun, yang saya akan huraikan lebih lanjut yang nomor 8 itu. Menulis atau memberikan raja, wifik, isim, dan hizib sebagai azimat. Minggu lalu kuliah ada saya huraikan tentang hizib ni. Hizib ni ada berbagai jenis. Jadi jangan kita bilang dia terus salah, jangan kita kata dia terus salah, dan jangan kita terima bulat-bulat asal orang sebut hizib boleh dipakai. Kena tengok isi kandungan hizib tu bagaimana. Jadi ini yang akan saya fokuskan untuk huraikan. Oke, kita lihat tentang makna azimat. Di Indonesia, azimat disebut sebagai jimat. Ini kita kena faham, sebab kadang-kadang kalau kita sebut, di Sabah pun popular juga istilah jimat nih. Cuma hati-hati kalau orang Sabah kalau bercakap dengan orang Semenanjung, sebab apabila kita sebut jimat, mereka tidak akan fikirkan azimat, tapi mereka fikirkan jimat berbelanja. Jadi sebenarnya di bahasa Indonesia atau di Sabah juga popular dengan perkataan jimat, yaitu yang merujuk kepada azimat. Dalam bahasa Arab, azimat ini tidak disebut azimat. Dalam bahasa Arab, azimat ini disebut tamimah.
atau secara jamak disebut tamaim. Bukan azimat tah. Kalau azimat ni bahasa Melayu. Kalau Arab tamimah atau tamaim. Maksud asal azimat ada beberapa makna. Kemudian berkembang kepada banyak jenis azimat ini. Antara makna azimat adalah pertama, azimat adalah tangkal berbentuk manik-manik yang disusun dan diikatkan di leher atau di lengan. Ini apa yang ditulis dalam buku Ensiklopedia Jin, Sihir dan Perdukunan. Makna asal azimat lagi yang kedua ialah kalung benang, rantai benang yang terbuat daripada kulit yang dijadikan sebagai pelindung. Yang ketiga pula, azimat adalah tangkal pelindung yang digantungkan di tubuh manusia atau di satu benda seperti digantungkan di leher unta atau digantungkan di rumah untuk menolak gangguan yang disebabkan oleh apapun, untuk menolak apa saja, sama ada mudarat daripada orang mau mencuri masuk rumah kah, atau ular menghalang ular masuk ke rumah kah, atau menghalang jin atau sihir masuk ke rumah. Itu fahaman orang yang mengamalkan azimat. Jadi saya ingin tambah ulasan di sini. Definisi umum azimat yang dipilih oleh penulis Ensiklopedia Jin, makna azimat ialah tangkal pelindung yang digantungkan di tubuh manusia atau di suatu benda untuk menolak gangguan yang disebabkan oleh apapun. Bagi saya, makna ataupun definisi yang lebih tepat adalah azimat ialah tangkal pelindung yang digantungkan di tubuh manusia atau di suatu benda untuk tujuan menolak gangguan yang disebabkan oleh apapun atau untuk mendapat manfaat. Sebab azimat bukan hanya untuk pelindung diri. Ada orang buat azimat untuk kebal, untuk menolak gangguan sihir dan jin kononnya. Tapi ada juga orang menggunakan azimat untuk menarik perhatian, menarik cinta kasih seseorang. Jadi bukan hanya untuk menolak gangguan atau kemudaratan, tapi untuk mendapat manfaat, yaitu menarik cinta kasih orang secara ilmu sihir menggunakan azimat. Jadi perlulah ditambah juga untuk mendapat manfaat, bukan sekadar tujuannya untuk menolak gangguan, tetapi untuk mendapat manfaat. Dan definisi atau makna yang saya sebutkan tadi bukanlah kayu pengukur untuk kita tentukan sesuatu itu azimat atau bukan. Yang dinilai adalah tujuan, bukan bentuk azimat. Ingatlah, tujuannya bukan bentuk. Bukan kain hitam, kain kuning, walaupun dan bukan hanya keris, tapak sirih, tapi walaupun sekadar gelang, cincin, rantai kalung, dikatakan ini kalung untuk menarik tenaga, apapun namanya, disebut sebagai tensor ring atau sebagainya, kalau dia mempunyai ciri-ciri azimat, ia tetap azimat. Walaupun dikatakan dia kononnya untuk tenaga dalam dan sebagainya. Jadi yang kita kena lihat, ketika syariat melarang azimat, ada hadis Nabi melarang tentang penggunaan azimat, yang pasti adalah ilat atau sebabnya kenapa azimat itu dilarang. Sebab azimat dilarang ialah kerana mengharapkan tertolaknya sesuatu penyakit atau gangguan disebabkan adanya azimat itu, iaitu ada pergantungan kepada azimat tersebut. Itulah yang haramnya. Kita bergantung kepada azimat tersebut. Jadi kalau kita ada rantai, kalung, kain berbungkus kuning, berbungkus kain warna hitam, kita menggantungkan pada itu.
Kita ada satu cincin sakti pakai. Apabila ingin keluar, pergi berburu, pergi memancing, kalau terlupa pakai, kita jadi tidak senang. Seolah-olah cincin itu yang menentukan rezeki kita untuk dapat memancing ikan lebih banyak atau untuk melindungi kita di dalam hutan. Itu yang menjadi haramnya. Pergantungan kita tercalar. Kita tidak menggantungkan sepenuhnya iman kita, akidah kita, kepercayaan kita, takwa kita, tawakal kita kepada Allah, tapi kita berbagi pula kebergantungan kita kepada azimat. Sedangkan Allah melarang kita menduakan dia, mensyirikkan dia. Mesti bergantung harap semata-mata kepada Allah. Qul wallahu ahad, Allahus samad. Jadi itulah sebabnya azimat ini diharamkan karena tujuannya bercanggah dengan ajaran Islam. Azimat ini di zaman Arab Jahiliyah ada beberapa jenis, beberapa nama yang kita tidak huraikan. Saya senaraikan saja di sini. Ada yang disebut al-kharaj, yaitu tangkal. Ada at-tahwitah, ada al-hiqab, ada al-watir, ada tiwalah. Tiwalah ini kalau di negara kita, di Asia Tenggara, kita sebut, kalau di Malaysia, ilmu pengasih. Kalau di Sabah, pugai. Kalau di Indonesia, disebut pelet. Ada pula disebut lagi Ka'abur Arnab. Ganjil, ada nama Arnab tapi bukan melibatkan Arnab. Dia adalah nama-nama azimat pada zaman Arab Jahiliyah. Jadi yang kita akan fokus ialah beberapa istilah ni yang popular di Indonesia juga di Malaysia. Iaitu wifik atau wafak, raja, ini popular di Indonesia. Di Malaysia ni kalau kita sebut raja, dia ada maknanya lain, gambar raja. Tapi di Indonesia ni raja adalah sejenis azimat. Isim dan hizib. Dan ini yang disenaraikan dalam kitab Ensiklopedia Jin, Sihir dan Perdukunan. Dan saya tambah pula satu lagi istilah nusrah yang popular juga di Malaysia yang perlu kita fahami istilah itu. Jadi kita akan lihat apa makna wifik atau wafak. Wifik adalah tulisan yang mengandungi angka-angka yang diletakkan dalam kotak-kotak yang diyakini ada khasiat tersendiri. Coba lihat gambar raja. 294, 753, 618. Campurlah dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan, kanan ke kiri, bersilang, semua jumlah akan sama. Iaitu berapa? Iaitu 15. Angka dah. Cuma kalau dalam azimat, terutama kalau di sebelah Nusantara, di Asia Tenggara, kita tidak akan lihat begini. Sebab nombor-nombor ini akan ditukar kepada nombor Arab. Nombor Arab. Tapi angkanya sama, kalau dicampur semua jadi 15. Ini antara contoh wafak. Kalau di barat pula, tukang-tukang sihir, dukun-dukun barat yang ada bola kristal tuh, ada di YouTube tuh, mereka akan pakai nomor seperti ini, 1, 2, 3. Mereka tidak pakai nomor Arab. Jadi inilah yang dinamakan wifik atau wafak. Raja pula, ini istilah yang popular di Indonesia, adalah kumpulan tulisan Arab. Tulisan Arab, alif, ba, ta, sa, jim, ha, ho. Tapi yang terpisah-pisah. Sama ada tertulis dalam kotak-kotak atau tertulis tanpa kotak-kotak. Seperti contoh yang kita lihat dalam gambar raja, dalam slide. Dia bertulis huruf-huruf Arab. Makna isim, sebelum kita pergi kepada makna isim, azimat pula ada gabungan, dia bukan sekadar tulisan kotak-kotak, nombor-nombor saja. Biasanya dia bergabung, dia gabung dengan tulisan, simbol-simbol, angka-angka dan huruf-huruf digabungkan. Malah dalam azimat itu ada juga ditulis sedikit ayat Quran, disebutlah bismillah,
Disebutlah nama Allah, ditulislah ayat kursi, tapi di tengah-tengah ayat kursi itu dicampur dengan nama setan, nama iblis, atau di kiri kanan azimat itu ditulis, oh ini ayat nampaknya macam ayat kursi, ini Al-Fatihah. Tapi di celah-celah itu dia akan campur dengan seruan kepada nama-nama jin. Sebenarnya itu bukanlah ayat Quran sudah, dia menjadi azimat. Sebenarnya ayat Quran yang ditulis itu adalah untuk menghina ayat Quran itu. Malah ada ayat Quran ditulis dengan air kencing. Itu cuma mengaburi mata orang untuk mengatakan kononnya azimat itu betul sebab tulisan ayat Quran. Sebenarnya yang si pemilik azimat itu dia tidak sadar tulisan ayat kursi itu ditulis dengan dakwat air kencing. Lepas itu di antara tulisan ayat kursi itu dicampur-campur aduk dengan tulisan-tulisan nama-nama setan. Jadi bukanlah menghalau jin, makin bertambah jin mendampingi si pesakit. Jadi sekarang kita pergi kepada makna isim. Isim adalah nama-nama yang tidak memiliki makna dalam bahasa Arab, tapi diyakini oleh pemakai isim bahwa nama-nama itu adalah nama Allah. Isim ni antara dua, sama ada diwiridkan seolah-olah macam zikir atau ditulis di azimat, di dalam kertas-kertas di kain. Dan isim ini saya cuma perkenalkan dia, ilmu isim ini mendalam, ilmu azimat, ilmu wafak, boleh kita cerita ilmu huruf. Dia banyak, dia biasa digabungkan. Dia satu ilmu yang orang-orang belajar perdukunan ni mungkin lebih tahulah. Kita cuma belajar kulitnya saja, teorinya. Untuk pesakit, untuk kita paham yang mana dukun, mana perawat Islam yang melakukan ruqyah syariah. Okey, jadi isim ni adalah nama-nama, dan perkataan isim pun diambil daripada perkataan Arab, contohnya Asmaul Husna, nama-nama Allah yang indah. Jadi isim ni, tapi kalau dikatakan ilmu isim adalah ilmu sama ada mewiridkan nama-nama yang ganjil macam nama Arab, tapi sebenarnya bukan bahasa Arab, dan dikatakan konon nama Allah, tapi nama Allah tu konon dalam sebutan Ibrani. Ibrani ini bahasa Yahudi. Kenapa nak sebut nama Allah dalam bahasa Ibrani Yahudi? Kenapa tidak sebut Allah? Tidak sebut Ar-Rahman, tidak sebut Ar-Rahim, tidak sebut Al-Malik? Kenapa mesti bahasa ganjil kononnya bahasa Ibrani? Sebenarnya bukan nama Allah itu. Itu adalah nama setan-setan, jin-jin dalam bahasa Arab. Jadi antara nama-nama itu sebagai contoh di sini adalah dipanggil Asyattat, Jaljalut, Ikrisa, Jerisha, Kazirin. Nampak kalau dalam tulisan Arab nampak cantik saja. Dikatakan konon ini nama Allah. Tapi dalam bahasa Ibrani, bahasa Yahudi, atau ini nama-nama malaikat, sebenarnya itu adalah nama jin. Para peruqyah dari tanah Arab yang fasih berbahasa Arab, yang tahu juga ilmu-ilmu perdukunan ini sebab mereka kaji, mereka mengatakan nama-nama ini bukan malaikat. Tidak ada nama malaikat dengan nama-nama ini. Nama ini pun bukan nama Allah dalam bahasa Ibrani. Ini adalah nama jin. Kita menyuruh jin datang kepada kita. Jadi berhati-hatilah dengan ilmu ni, ilmu isim. Dan ada orang selalu cakapkan, orang gila isim, belajar bagus-bagus, baca wirid, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, diwiridkanlah satat-satat, jal-jalut. Itu yang jadi gila, sebab yang datang jin merosakkan akal fikiran dia, masuk ke dalam roh saraf dia, jadi gila lah, gila isim. Hizib saya sudah terangkan minggu lalu, tapi mungkin saya ulang kaji sedikit agar orang tidak salah faham. Hizib ini dia ada dua kategori. Ada yang diajar oleh ulama dan ada yang diajar oleh dukun. Maka sesiapa yang ingin belajar hizib kena pastikan dia belajar daripada siapa? Daripada guru agama yang boleh dipercayai. Dan kenal latar belakang guru tu. Sebab ada hizib yang diajar oleh ulama, contohnya hizib bahar diajar oleh ulama. Dikatakan hizib bahar ni mula diajar oleh Imam Abu Hasan As-Sazili.
pengasas tarekat Saziliyah. Tarekat ini dia unik sedikit daripada tarekat Syekh Abdul Qadir Jalani, tarekat dan Qadariyah dan tarekat Naqsabandiyah. Sebab tarekat ni Saziliyah ni dia tarekat yang happy-happy. Dia gembira, yang lain tu mendekati jalan, mendekatkan ke diri kepada Allah dengan cara sedih, takutkan azab neraka. Saziliyah ni lain sikit pendekatan dia. Cuma saya tidak akan ceritakan di sini sebab kita bukan bercerita pasal tasawuf atau tarekat hari ini, malam ni. Kita cerita pasal dunia jin, dunia perdukunan. Memahami dunia perdukunan. Jadi ada yang kita kena faham, ada hizib yang diajar ulama seperti hizib bahar. Ada pula hizib yang diajar oleh pengamal kesaktian, ilmu kesaktian atau dukun. Contohnya hizib jan, atau ada orang sebut hizib jin. Nama pun kita sudah tahu, hizib jin. Dan saya ada bagi contoh, minggu lalu saya sudah bagi contoh, kita ulang kaji, tengok balik. Inilah lafaz hizib jin yang saya ambil dari website. Qasamtu alaikum ya yuhal jinnu. Macam bahasa Arab. Bahasa Arab assalamualaikum. Ini qasamtu alaikum ya ayyuhal jinnu wassayatin. Siapa tidak tahu bahasa Arab pun, tapi kalau guna akal fikiran boleh faham-faham sedikit. Ya ayyuhal, biasanya ya ayyuhal ni adalah ayat seruan. Ya ayyuhan nas, wahai manusia. Ya ayyuhal jin, wahai jin. Jadi ya ayyuhal jinnu wassayatinu, wahai jin dan setan. Apakah pasal kita menyeru mereka? Menyeru kerana memberi amaran seperti kita baca ikrar pemutus hubungan, atau minta pertolongan mereka. Dan kalau kita tengok di website, tidak diberi makna, arti kepada ayat ini. Dan ini bukan ayat Quran. Qasamtu alaikum ya ayyuhal jinnu wasyayatinu wal imarul lazi fi hazil makani isyarifu bahin bisalamin mikdaruhu walauhu muzarin al-waha 3 kali, al-ajilu 3 kali, al-saitu 3 kali. Tunjukkan kepada orang Arab, Syekh Arab, mereka sini tidak tahu apa ini. Nampak macam bahasa Arab tapi bukan bahasa Arab. Tapi orang Arab yang mengkaji ilmu perdukunan, dia tahu ini apa. Ini adalah lafaz mantra untuk memanggil jin. Al-waha, al-ajilu, al-saitu adalah nama-nama jin yang disuruh. Jadi berhati-hati. Jangan anggap asal namanya hizib, jadi hizib jin ke hizib jan boleh amal. Tengok dulu apa makna bacaan itu. Kalau makna dia tidak ada unsur syirik, silakan boleh amalkan. Kalau tidak faham makna, kita pernah belajar di kuliah-kuliah awal dahulu, jika bacaan tidak diketahui makna, maka jangan amalkan. Sebab takut-takut kita membaca kata-kata yang menyeru jin, kata-kata yang berunsur syirik. Tapi jika tahu makna, maka bolehlah diamalkan. Memang kalau kita tahu makna dia, maknanya jelas, ya Allah tolonglah aku, boleh diamalkan. Seterusnya nusra. Tidak ada dalam kitab itu, tetapi saya tambah supaya kita faham. Nusra ini juga popular istilah ini di Malaysia. Nusra ada 2 makna. Makna pertama, ia adalah ruqyah syariah. Makna kedua, ia adalah jampi yang mengandungi unsur syirik. Malah rawatan pinggan putih yang kita tulis ayat Quran menggunakan zafaran di atas pinggan putih, setengah orang mengistilahkan dia, menamakan ilmu itu nusrah. Jadi yang itu tidak salah, malah perawat seperti Syekh Wahid Abdul Salam Bali pun mengatakan boleh dilakukan, tidak salah. Yang nusra, tapi kalau nusra yang sebenarnya merujuk kepada jampi mantra yang tidak diketahui makna, itu ia mengandung unsur syirik. Jadi kalau untuk orang awam, lebih baik gunalah istilah ruqyah syariah. Elakkanlah guna perkataan nusrah. Tapi kalau dengar ada orang sebut nusrah, jangan terus-terus mengatakan, ya salah. Tengok apa yang dia maksudkan. Kalau ia maksudkan nusrah itu ruqyah syariah,
dia tidak salah. Tapi kalau yang maksudkan nusra itu adalah jampi mantara, macam tadi itu hizib jan, maka ia adalah salah. Dan oke, kita mau penutup sudah. Jadi kenapa nusra boleh diamalkan sekiranya ia tidak mengenai unsur syirik, sebab ada hadis Nabi. Seperti yang tertera di slide, dari Auf bin Malik radhiyallahu an, ia berkata, pada masa jahiliyah kami biasa melakukan ruqyah ataupun jampi. Maka kami bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana pendapatmu tentang itu, yaitu ruqyah di zaman jahiliyah? Lalu baginda menjawab, bacakanlah kepadaku ruqyah-ruqyah kalian, jampi-jampi kalian. Tidak mengapa melakukan ruqyah, tidak mengapa melakukan jampi selama tidak mengandung kesyirikan. Jadi kalau kita ada orang ajar bacaan-bacaan tertentu, tunjukkan kepada orang yang arif tentang ruqyah syariah. Sama ada diketahui maknanya atau tidak. Kalau diketahui maknanya, adakah syirik, unsur-unsur syirik atau tidak? Jika tidak ada unsur syirik, tidak ada unsur-unsur haram, maka bolehlah dibaca. Jika ada unsur-unsur syirik, ada unsur-unsur haram, maka tidak bolehlah diamalkan. Jadi itu sahaja fokus saya pada malam ini, yaitu ada satu tambahan lagi perlu kita ingat, azimat ini bahasa Melayu. Dalam bahasa Arab dia disebut tamimah. Ingat, dalam bahasa Arab ada juga perkataan azimat, tapi azimat dalam bahasa Arab bermaksud lain, yaitu azimah atau keazaman. Maka apabila kita sebut azimat di Asia Tenggara ini, yang kita masukkan adalah tamimah. Jadi ada lagi ilmu-ilmu yang berkait rapat dengan azimat itu, seperti ilmu tolasim, yaitu ilmu huruf yang saya tidak akan huraikan di sini. Yang ilmu huruf ni dia bukan macam kita belajar ABC, huruf ABC alif bata, bukan. Ilmu huruf ni adalah antara ilmu-ilmu sihir atau ilmu-ilmu perdukunan. Cuma di Malaysia ada yang menafikan ilmu huruf ini ilmu sihir, ilmu perdukunan. Kita tidak akan bahaskan di sini, jadi nanti jadi panjang lebar. Cuma saya kena sampaikan saja untuk permulaan ni, introduction, bahawa ada satu nama ilmu huruf berkaitan rapat juga dengan ilmu azimat. Jadi yang ini kita tidak akan sentuh pada malam ini. Ini pun kita tidak akan sentuh pada malam ini. Akan datang kita akan sentuh topik ini. Hukum perdukunan pun kita tidak akan sentuh sebab kita dah bincangkan juga pada minggu lalu. Kita akan pergi kepada penutup kuliah. Jadi setakat itu sahaja kuliah berkenaan dengan dunia perdukunan pada malam ini. Semoga apa yang saya sampaikan ini bermanfaat, dan dengan ini saya serahkan majlis seterusnya, majlis ilmu kita ni kepada Coach Kamarul Azli, dan saya tutup slide saya ini. Saya serahkan. Assalamualaikum. Terima kasih kepada Ustaz Sinar kerana dengan pembahasan topik yang pertama mengenai perdukunan. So alhamdulillah dah 2 minggu berturut-turut Ustaz Sinar membahaskan tentang ciri-ciri dukun, bagaimana cara dukun bekerja, bagaimana cara dukun menjampi, membuat sihir dan sebagainya. So insya-Allah mudah-mudahan kita lebih jelas tentang rawatan-rawatan di luar sana tu. Okey. Topik saya hari ni saya tak ada slide tapi saya ada nota. Cuma rasanya bab nota ni pun saya dah pernah paste dah pun di dalam grup Telegram. So bab nota tu saya tak akan share lah semasa kelas ni, saya cuma akan bercerita saja secara langsung. Topik saya pada hari ini adalah memilih sembuh ataupun sabar dengan jaminan syurga. Okay. So memang menjadi satu cabaran jugalah bagi si pesakit bila diuji dengan sakit
sama ada sakit gangguan jin ataupun sakit-sakit hospital, kita akan melakukan ikhtiar yang bermacam-macam, sanggup membeli ubat yang macam-macam, sanggup berjumpa perawat dan membayar harga rawatan yang mungkin mahal sebab untuk sembuh. Okay? So bila dah kita berusaha dan berikhtiar, maka akan jadi satu persoalan lah. Dah usaha dah jumpa dengan perawat, dah jumpa dengan ustaz-ustaz, dah buat rawatan dengan Al-Quran, tapi masih belum sembuh lagi. So yalah, semua orang dia nak sembuh dan sebagainya, tapi dah habis duit banyak ribu dan sebagainya tapi tak sembuh-sembuh lagi. So apa yang perlu kita buat? Bagaimana perasaan kita? So kat sini juga kita nak kena faham dululah. Adakah kesembuhan tu satu-satunya matlamat kita dan tujuan kita dalam kita membaca ayat ruqyah, mencari ilmu ruqyah? So andai kata selepas kita berusaha dan berikhtiar sedaya upaya, kita masih belum lagi, Allah belum lagi beri kita kesembuhan, adakah kita rasa geram dengan jin yang masih degil lagi ataupun jin yang masih tak mahu keluar lagi? Sebab ada yang banyak kes yang saya jumpa, pesakit tu dia jadi macam tertekan, stres sebab dah buat ruqyah, jin keluar, kemudian jin masuk balik, bila buat ruqyah lagi, jin keluar, dia masuk balik, dah buat rawatan untuk buang sihir, kemudian ada sihir baru yang masuk. So dia dah mula jadi geram. So kat sini saya nak mengajak kita berfikir balik, sebenarnya pada siapa yang kita geram? Pada siapa yang kita geram? Sebab kita dah usaha tak sembuh. So kita nak marahkan kepada siapa sebenarnya? Okay? Adakah kita sendiri lupa siapa yang sebenarnya memberi kesembuhan tu? Adakah perawat tu yang buat usaha untuk sembuh? Kita lupa ke yang menyembuhkan itu siapa? Hanya Allah yang akan menyembuhkan kita. So maksudnya selagi mana Allah tak izinkan untuk kita sembuh, kita buatlah rawatan macam mana pun, jumpalah perawat yang berpengalaman macam mana pun, perawat-perawat yang terkenal, perawat-perawat yang hebat pun, selagi mana Allah Subhanahu Wa Taala tak mengizinkan kita untuk sembuh, maka tidak akan sembuh. Okey. So kat sini juga saya nak ceritakan salah satu kisah yang berlaku pada zaman Rasulullah. Berkata Asta bin Abu Rabah kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, berkata, "Mahukah engkau jika aku tunjukkan seorang wanita daripada kalangan penghuni syurga?" Aku menjawab, "Sudah pasti." Ibnu Abbas berkata, "Inilah perempuan kulit hitam yang datang berjumpa dengan Rasulullah SAW. Lalu dia berkata kepada baginda, sesungguhnya aku menghidapi penyakit sawan. Lalu apabila sawan aku datang, aurat aku akan terbuka. Doalah kepada Allah untuk diriku." Baginda SAW menjawab, "Jika engkau mahu, engkau boleh bersabar dan untuk engkau syurga. Jika engkau mahu, aku akan mendoakan engkau. Allah akan menyembuhkan engkau." Lalu wanita itu berkata, "Aku memilih sabar, tetapi aku sering terbuka aurat bila penyakit sawan itu datang. Berdoalah kepada Allah agar auratku tidak akan terbuka." Maka Rasulullah SAW mendoakan beliau. Okay? So daripada sini dapat kita simpulkan bahawa perempuan tadi dia berpeluang mendapat doa direct daripada Rasulullah SAW, dan beliau juga boleh meminta untuk sembuh daripada penyakit sawan. Tapi Rasulullah pula memberi jaminan, jika engkau memilih untuk bersabar dan redha, maka syurga adalah jaminan kamu. Jika kamu berhajat ke atas kesembuhan, maka kamu hanya akan sembuhlah. So cuma wanita tersebut memohon kepada baginda Rasulullah agar untuk mengelakkan auratnya terbuka di saat dia kena sawan. So kat sini kita dapat dapat simpulkan bahawa sabar itu juga merupakan satu pilihan untuk kita. So memanglah bagi kita ni,
bagi kita nak didik hati kita sabar itu memang sukar. Terutama bila kita menghadapi kes-kes sihir yang teruk. Okay? Kes-kes sihir yang menyebabkan kita sakit, kita busung. Okay? Ada kes-kes sihir yang sampai tahap kita muntah darah. So kalau kita nak memilih sabar tu memang orang kata mudah di mulut untuk kita mengucapkan sabar, tapi hati kita tu memang merodok nak balas dendam dan sebagainya. So kita sering mengeluh kenapa masih tak sembuh lagi. Okey, kita mengeluh, kita merungut. Okey, adakah kita terlupa bahawa sembuh tu adalah datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So adakah sekarang bila kita mengeluh, okey, mengeluh, merungut ni, kita cuba memaksa Allah untuk sembuhkan kita? Okey. Cuma saya selalu mengajak pesakit-pesakit yang memang orang kata gangguan dia agak keras, gangguan dia agak kronik, saya mengajak mereka berfikir semula. Ada sudut-sudut positifnya bila kita sakit. Okay? Cuba saya sering mengajak kalau dalam seminar, dalam kursus, saya sering mengajak peserta-peserta untuk berfikir semula. Sebab sakit. Okay? Sebab sakitlah tuan-tuan dan puan-puan belajar rawatan Islam. Sebab sakitlah ada 26 orang peserta dalam kuliah online malam ni. Kalaulah tak sakit, mungkin tuan-tuan tak ada rasa minat langsung untuk belajar dengan rawatan Islam. Kalau tak disebabkan sakit, tuan-tuan tak akan kenal apa itu ayat-ayat ruqyah. Kalau tak disebabkan terkena sihir, kalau tak disebabkan ada gangguan jin saka, kalau tak disebabkan ada gangguan jin asyik, tuan-tuan tak akan beli e-book saya. Tuan-tuan tak akan beli buku poket ruqyah saya dan amalkan setiap hari. Okay? Disebabkan kita sakit di sihir, kita menjaga amalan kita. Kita menjaga zikir-zikir pagi kita menjaga zikir-zikir petang kita menjaga amalan-amalan sebelum tidur, sebab kita tengah bersedia untuk berlawan dengan gangguan jin. Okay? So disebabkan kita ni sakit juga, diuji dengan sakit sihir ni juga, kita mula lebih menjaga keikhlasan hati kita, kekuatan niat kita, dan secara kita tak sedar, semakin hari kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang saya bimbang, kalaulah kita buat rawatan kemudian terus pulih, mungkin kita jadi bongkak dan riak. Kita tak sedar benda tu. Okay? Mungkin sebab bila dah berubat kita sembuh, maka akan jadi istidraj pula bagi kita. Tengoklah dulu aku sakit kanser, sekarang aku dah sembuh. Aku ada duit sebab aku boleh beli ubat, aku ada duit sebab aku boleh buat operation. So dia menjadi satu istidraj pula bagi kita. So sebenarnya sakit ni banyak yang mendatangkan kebaikan. Saya sendiri misalnya, saya diuji dengan isteri saya sakit. Okay? Isteri saya sakit, asalnya adalah isteri saya sakit, dan juga saya sendiri pun background family saya, mak saya berniaga kedai makan. So bila berniaga kedai makan ni, macam-macam lah orang hantar ke kedai mak saya ni, tak laku kedai, orang tak nampak kedai. Adik saya masak ada paku dalam makanan, adik saya masak nasi lemak tak masak, adik saya masak kek pun jadi mentah. So macam-macam. So maksudnya dari segi background family saya, peniaga, memang sering diuji dengan sihir. Kemudian nak ditakdirkan juga, Allah menguji saya juga dengan isteri saya, ada kena gangguan jin yang agak teruk juga, setiap malam terbatuk-batuk hingga muntah. Sampailah satu tahap saya mencari perawat. Orang kata kat sana berubat, saya pergi. Kat mana ada ustaz yang handal, saya pergi. Sampailah satu masa terdetik hati saya untuk belajar sendiri. Dan masya-Allah tabarakallah, sebab daripada isteri saya sakit dan background family saya yang banyak terkena sihir niaga, maka saya mencapai tahap diri saya sekarang. So kalaulah dulu tak sakit akibat kalau family saya tak sakit akibat sihir, ataupun wife saya tak diganggu jin, mungkin saya tak akan belajar ilmu rawatan ruqyah ni. Dan saya jangan kata belajar, adalah mustahil untuk saya
sebagai sekarang mengajar orang lain pula, sharekan pengalaman saya kepada orang lain pula. So kita kena melihat satu sudut yang bagi saya sangat cantik, positifnya bila sakit akibat gangguan, dan positifnya bila masih tak sembuh-sembuh. Sebab memang dah menjadi bila kita tak sembuh, maka kita akan mencari lagi. Kalau dulu kita hanya sekadar beramal zikir pagi petang, al-mu'awizat, ayat kursi dan 3 kul sahaja. Mungkin dulu-dulu kita hanya baca ayat kursi 3 kul, cukup. Tapi disebabkan kita sakit kena sihir, maka kita lebih menjaga amalan zikir-zikir harian. Ada yang zikir kita baca 100, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita baca 100 pagi, 100 petang. Kalau dulu mungkin kita baca 1, 2 atau 3 saja. Tapi disebabkan kita sakit akibat sihir ni, kita akan push diri kita untuk berzikir lagi. Okay? So inilah satu hikmah yang paling besar akibat kita sakit. Okay? Sakit ini akan meningkatkan kualiti ibadah kita. Dan kalau kita perasan, bila kita sakit ni, time kita sujud, kita akan lebih khusyuk dan berdoa. Time sujud tu lah kita nak berdoa supaya Allah angkat sakit kita, supaya kita sembuh. Dan juga biasanya memang jadi tabiat kita lah. Kalau sakit, kita akan sentiasa berzikir. Kalau kita tengah sakit kepala, mestilah secara automatik Allah, sakit kepala, Allah. Maksudnya memang sakit itu merupakan zikrullah, akan menyebabkan kita sentiasa berzikir kepada Allah. Tak ada lagi orang dia sakit sambil urut-urut ni, dia bergelak-gelak dan sebagainya. Mesti dia akan sambil berzikir. Okey. Present tu nanti dulu. Saya nak habiskan dulu kuliah dulu. Okey. Sakit ni juga dia akan memperbaiki akhlak kita. Okay, memperbaiki akhlak kita, membuang kesombongan daripada hati kita lah. Yang mana yang kita ada sifat tamak ke apa ke, kita akan cuba muhasabah diri, perbaiki diri kita balik. So yang penting kita kena ingat, okay, ketika kita sering mengeluh, okay, aku sangat sedih. Allah Subhanahu Wa Taala dah menjawablah dengan firman daripada surah Al-Taubah ayat 40, janganlah kamu berduka cita, sesungguhnya Allah bersama kita. Okay? Ketika kita bertanya, kenapa aku tak dapat apa yang aku idam-idamkan, bermaksud kenapa aku masih tak sembuh-sembuh. Kita mengidamkan kesembuhan, tapi Allah masih belum kurniakan kesembuhan. Kerana ini Al-Quran juga telah menjawab dalam surah Al-Baqarah ayat 216, boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia amat baik bagimu, dan boleh jadi juga kamu menyukai sesuatu padahal dia amat buruk bagimu. Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. So kita kena memahami dahulu sikit. Okay. Di saat kita rasa aku tak tahan dengan sakit ni, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman surah Yusuf ayat 87, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya tiada berputus asa dari rahmat itu melainkan kaum yang kafir. Okay? Kadang-kadang ada juga orang mengeluh, kenapalah aku diuji dengan sakit yang macam ni tu, aku sakit ni. Allah Subhanahu Wa Taala pun dah menjawab dah dalam surah Al-Baqarah ayat 286. Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan membebani seseorang itu melainkan sesuai dengan kesanggupan dia. So kita kena ingat, ujian itu tak akan datang kepada kita kalau ujian tu terlalu berat yang tak sanggup kita. Allah Subhanahu Wa Taala ni dah susun cantik-cantik segala ujian yang terjadi kepada kita tu, insya-Allah akan berada dalam lingkungan kesanggupan kita. Kita memang mampu untuk hadapi. Cuma mungkin kadang-kadang kita terhasut dengan bisikan syaitan, maka kita sering mengeluh lagi. Okay, so hari ini dia bukanlah topik yang detail secara perincian tentang rawatan, tapi dia lebih kepada satu rangsangan motivasi, kata-kata nasihat dan semangat supaya kita bersyukur. Sebab kita sakit, tuan-tuan semua hadir ke kuliah online untuk belajar.
Asbab kita sakit, tuan-tuan mula kenal akan dunia ruqyah, akan kenal akan ayat-ayat ruqyah. Asbab kita sakit, ada ramai di antara kawan-kawan kita masuk kursus, belajar rawatan Islam, dan alhamdulillah, masya-Allah, asbab sakit ramai yang menjadi perawat. So kebanyakan, majoriti perawat-perawat adalah daripada diri dia sakit ataupun ada ahli keluarga dia sakit teruk. So bila dia dah banyak pengalaman berubat sana berubat sini, maka datanglah minat pada dia untuk belajar dan mendalami ilmu rawatan Islam. Okey, alhamdulillah topik saya pada malam ni setakat itu saja, ringkas saja. InsyaAllah kita akan buka kepada sesi soal jawab. Tamadun Alam. Okey, Tamadun Alam ada raise hand, boleh teruskan dengan soalan, boleh bercakap, buka mic dan juga kamera untuk bercakap boleh. Ataupun yang mana yang ada soalan juga boleh juga untuk type di ruangan mesej. Okey. Tamadun Alam boleh boleh bertanya soalan. Tamadun Alam, saya bagi peluang kepada Tamadun Alam dulu untuk bertanya sebab dia yang angkat dulu. Ke tertekan. Okey, kalau dia tak nak respon, Tuan Isa Munir boleh bertanya soalan. Assalamualaikum, Coach. Saya nak tanya berkaitan dengan apa tangkal atau azimat tadi. Okey, di dalam pelajaran ilmu silat, setengahnya ada menggunakan selendang. Selendang sama selendang merah, selendang kuning atau hijau sebagainya. Dan pada selendang itu, ditulis Al-Quran. Sebagai contohnya, ditulis La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dan juga ada juga tulis La ilaha illallah Rasulullah. Jadi adakah itu dikira sebagai tangkal atau azimat juga, tuan-tuan? Okey, itu soalan Okey, Ya, dia bergantung. Kalaulah kadang-kadang memang selain serban ke ataupun selendang yang dia orang buat tu ada tulis kalimah-kalimah. Kalau dia sekadar untuk dipakai ataupun lambang pertubuhan, okey, pertubuhan silat ni dia memakai semua color merah saja. Pertubuhan silat lain mungkin dia pakai semua color hijau saja. Tak jadi masalah. Yang menjadi masalah kalau selendang itu dijadikan sebagai syarat untuk dia bertempur, mesti kena guna selendang tu untuk dia berlawan dan sebagainya. Itu yang kita bimbang. Ataupun kalau ada selendang maka dia lebih pandai bersilat. Bila tak ada selendang tu dia jadi tak pandai bersilat ataupun tak kuat ataupun sakit dan sebagainya. Kita kena tengoklah juga. Kita kena perhalusi. Kalau setakat sama juga macam kopiah pun ada. Kopiah-kopiah yang tulis kalimah la ilaha illallah dan sebagainya. So sulaman-sulaman tu tak ada masalah. Maksudnya kalau dia sekadar pakai untuk identiti persilatan tersebut tak jadi masalah. Tapi kalau dia pakai dengan pakai silat ni dia jadi kebal ataupun dia pakai silat ni dia pakai selendang ni, maka kalau kena tumbuk dia tak sakit dan sebagainya. Itu tak boleh lah. Okey, itu jawapan daripada saya. Mungkin Ustaz Sinar ada nak tambah. Okey, terima kasih Coach. Okey, tambahan daripada saya, begini cara untuk kita tentukan sesuatu tu mungkin azimat atau bukan. Kita lihat azimat ni, sesuatu yang seperti azimat ni dia ada tiga kategori. Satu yang memang jelas haram. Simbol-simbol yang tidak dikenali, tidak difahami, simbol bintang dan sebagainya, itu jelas haram. Kedua pula, ada tulisan Al-Quran sepenuhnya, Yasin, ada tu kita tulis di kopiah, kan? Jadi ada tu sebagai ni perhiasan dinding rumah. Macam di belakang saya ni, bukan azimat, di belakang saya ni adalah tulisan khat ayat Al-Quran. Cuma untuk hiasan dinding, kata isteri saya yang pasang, daripada orang moden letaklah gambar manusia lah, gambar artis apa, lebih baik kita letak perhiasan dinding tu ayat-ayat Al-Quran, tulisan khat. Jadi dia tidak ada jadi masalah tulisan Al-Quran sepenuhnya. Dan ada kategori ketiga yang dikatakan subha.
mungkin haram, mungkin juga tidak. Ini yang banyak kategori ini, mungkin haram, mungkin tidak, terutama di Malaysia. Jadi kalau dalam kategori itu kita kena tunjukkan kepada orang yang memang arif tentang ilmu azimat, tentang ilmu tulisan-tulisan ayat Quran untuk menentukan hukumnya, yang benda itu haram atau tidak. Jadi kita tidak akan sentuh untuk terus memberi hukum. Contohnya macam selendang ada tulisan ayat Quran ke. Cuma yang kita lihat panduan umum yang Rasulullah SAW bagi. Ada hadis Nabi mengatakan yang haram itu jelas, yang halal itu jelas, tengah ada yang berada di tengah-tengah. Dia sempadan antara haram dan halal, yang dipanggil subha. Dan Nabi Muhammad SAW mengajar kita, sekiranya perkara itu subha, kita ragu-ragu, mungkin halal, mungkin haram, lebih baik tinggalkan daripada amalkan. Itu lebih selamat kepada akidah kita. Kalau kita masih belum pasti, mungkin halal, tapi mungkin juga haram, lebih baik tinggalkan. Jadi apa-apa kategori selendang ada bertulisan zikir ke ayat Quran, kalau kita ragu-ragu, kita tidak perlu tentukan hukumnya, kalau kita tidak arif, tapi lebih baik kita tinggalkan, janganlah amalkan. Belajar silat yang menangkis dengan tangan, menangkis dengan kaki, janganlah ambil yang benda yang kita pun agak was-was. Sebab ada panduan Nabi yang haram jelas, yang halal jelas, di antara keduanya ada sempadannya yang dipanggil subha, kita tidak berapa pasti, dan Nabi bagi panduan umum, lebih baik tinggalkan, lebih selamat. Itu tambahan daripada saya. Teruskan, Coach. Okey, soalan yang seterusnya. Ada perawat yang beritahu dia dah keluarkan 2 jin di dalam badan. Adakah itu juga dikategori sebagai dukun? Tak ada kaitan pun nak kata dia dukun kalau dia boleh keluarkan 2 jin. Sebab bila kita buat rawatan, perawat kadang-kadang dia nampak reaksi-reaksi pada pesakit. Kalau dia berdialog ke, mungkin bila keluar seekor jin, kemudian rasukan yang kedua atau ketiga ni cara dialog jin tu lain dan sebagainya berbeza. So dia akan mentafsirkan ada 2 ekor jin. So tak boleh nak kategorikan sebagai dukun. Okay. So saya rasa soalan tu saya skip terus je. Kalau kita simpan kayu kemuning, kayu kokah seumpamanya dengan, adakah dia dikira sebagai azimat? Okey, dia bergantung kepada niat kita. Kalau kayu kokah, kayu kemuning, dia ada khasiat herba. So kalau kita simpan kayu tersebut, kemudian bila kita perlu, kita rebus kayu tersebut untuk kita minum air dia, tak ada masalah nak simpan kayu kokah ataupun kayu kemuning tersebut. Tapi andai kata kita hanya menyimpan kayu tersebut dengan dengan harapan, dengan percaya jin memang tak suka kayu kemuning dan kayu kokah, kita simpan dalam poket, maka kita tak akan diganggu jin. Maka di saat itu kayu kemuning dan kayu kokah itu sudah mula menjadi tangkal. Dia macam tu. So sama juga. So kadang-kadang saya ada jumpa orang dia pakai kayu cincin kayu kemuning. So bila dia buat cincin, kalau sekadar dia berniat sebagai cincin tak jadi masalah. Saya tanya dia, kenapa ni cincin apa? Ni kayu kemuning Ustaz. Cantik. Kenapa pakai tu? Saya pakai sebab ada orang jual, dia kata kalau pakai kayu kemuning hitam ni jin tak suka kat kita. Kalau dia pakai macam tu niat dia, maka di saat tu dah menjadi tangkal dan syirik. Tapi kalau dia pakai sebabkan dihias, diukir cantik sebagai cincin dan sebagainya, tak ada masalah. Okey, itu jawapan saya lah. Ustaz Sinar mungkin nak tambah? Terima kasih, Coach. Untuk soalan ini saya tidak ada ingin menambah jawapan, saya ikut jawaban Coach. Teruskan, Coach. Assalamualaikum Ustaz Sinar, mohon penjelasan adakah buah sihir perlu dicari untuk dibatalkan? Okey, ini juga subjektif juga. Okey, dia bergantung atas keilmuan masing-masing. Okey, ada antara perawat yang memang suka mencari buhul, ada perawat yang tak suka. Saya antara perawat yang tak suka mencari buhul. Okey, dan saya sangat-sangat jarang mencari buhul dan saya tak cari pun biasanya. So saya hanya akan ruqyahkan badan pesakit dan buang sahaja. So ada juga perawat yang
memang fokus untuk cari buhul sebab dia berpegang kepada kisah waktu Rasulullah SAW terkena sihir, maka mencari buhulnya di rambut Rasulullah yang diikat kepada sikat di dalam perigi dibuang. So mereka menggunakan hujah tersebut mengatakan bahawa pentingnya untuk mencari buhul. Untuk mencari buhul ni bukan mudah. Okey. Kalau Tok Bomoh mencari buhul senang sebab dia mencari jin dan dengan menggunakan bantuan jin lain. So jin sama jin dia nampaklah duduk kat mana tanam buhul tu. Kalau kita sebagai perawat ruqyah syariah, kita memang tak nampak jin. So kita tak boleh nak mencari sewenang-wenangnya. So kalau saya juga saya tak fokuskan untuk mencari buhul, saya lebih fokuskan untuk merawat di badan pesakit. Kalau saya pergi rumah ataupun pergi ke kedai pun untuk buat rawatan dan pagar rumah, saya akan tabur garam di sekeliling rumah ataupun kedai tersebut. Mudah-mudahan garam yang saya tabur tadi akan meresap ke dalam bumi. Andai kata ada yang tertanam, maka garam-garam tadi mungkin akan menghancurkan buah-buah sihir tersebut. Itu jawapan saya. Mungkin Ustaz Sinar ada nak tambah? Terima kasih Coach. Saya ada ingin menambah berkenaan soalan ini, dan berkenaan soalan buhul sihir ini, saya akan gabungkan jawapan dengan satu soalan yang kita terlepas pandang sebelum ini, iaitu soalan dari Puan Aziza Abdullah. Soalannya tentang ilmu pengasih ada 7 simpulan. Maksud simpulan itu macam mana? Jadi saya akan jawab dua-dua perkara sebab ada melibatkan tentang buhul. Okey. Buhul sihir ini, istilah buhul ni selalu digunakan oleh bahasa Indonesia. Dalam bahasa kita adalah simpulan. Dalam bahasa Arab, terutama yang ada di dalam surah Al-Falaq, uqad. Uqad ini kalau ulama mentafsirkan surah Al-Falaq ni dan juga tafsiran daripada peruqyah-peruqyah, uqad ini ada banyak tafsirannya. Uqad atau buhul atau simpulan ini tidak seperti semestinya satu benang disimpul-simpul, diikat. Itu antara dia, sebab ada ahli sihir di zaman-zaman Arab dulu, mereka bila melakukan sihir suka mengikat benang. Malah kalau hadis Nabi yang Nabi disihir itu dikatakan dijumpai benang ataupun rambut Nabi yang diikat dengan beberapa simpulan. Dikatakan kalau mengikut kajian ulama dan buku-buku tafsir, buku-buku hadis yang disyaratkan ulama, yang sihir terhadap Nabi itu dijumpai ada 11 simpulan. Itulah apabila Nabi Muhammad SAW membaca dua surah perlindungan, surah Al-Falaq dan surah An-Nas, digabungkan ayat itu ada 11 dan setiap ayat dia baca terbuka satu simpulan. Ada 11 simpulan. Kalau 11 simpulan itu biasanya tujuan tukang sihir adalah untuk sihir membunuh, mematikan orang. Tapi Allah melindungi Rasulullah SAW, beliau belum sampai ajalnya, tidak meninggal dunia, malah cuma sakit sedikit sahaja. Dan akhirnya sembuh apabila Allah mengajar Rasulullah SAW cara penyembuhan sihir yang berat adalah dengan membaca Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Kembali kepada persoalan tentang 7 ikatan tu, 7 simpulan. Jadi tidak semestinya 7 simpulan ikatan benang dan sebagainya tali. Kita boleh terjumpa satu kotak. Di dalam kotak tu katakan ada telur. Di dalam telur tu ada jarum peniti. Jarum peniti kalau ada 7, itulah dikatakan 7 simpulan. Kalau jarum peniti itu jumlahnya ada 9, dikatakanlah itu sihir, tujuannya dengan 9 simpulan tujuannya untuk sihir pemisah. Contohnya begitu. Ilmu sihir ini memang mendalam, ilmu yang boleh, tapi kita peruqyah tidak berapa pandai lah. Kita cuma belajar sedikit-sedikit teori saja, sebab bukan kita ingin mengamalkan sihir, nak menggunakan sihir untuk merawat orang saja. Jadi begitulah secara ringkasnya. 7 simpulan itu tidak semestinya benang yang diikat, tetapi boleh jadi jarum peniti ada 7 butir atau ada 9 butir. Contohnya begitu.
Untuk yang soalan mencari buhul sihir ini, pendekatan saya, cara saya, yang pengalaman saya, apabila kita baca ayat-ayat ruqyah, kita ruqyah sakit, insya Allah kita tidak mencari pun, Allah akan batalkan buhul sihir itu. Atau Allah sendiri akan tunjukkan kepada kita. Kita baca buhul sihir itu, kita baca ruqyah, ayat-ayat ruqyah, nanti esok, lusa, pesakit terjumpa buhul sihir itu berada di mana. Rupanya tiba-tiba dia nampak di halaman rumah ada sesuatu botol yang sebelum ini dia tidak jumpa. Botol itu terkeluar dari tanah. Ada secair hitam contohnya. Ataupun pernah saya ruqyah pesakit, setelah beberapa siri rawatan ruqyah mungkin lebih daripada 5 kali, buhul yang ada di dalam badan terkeluar dari mulut pesakit, pesakit muntah, paku. Jadi buhul itu sendiri akan Allah munculkan, kita nampak. Dan sekiranya Allah tidak munculkan, kita tidak nampak, Allah telah musnahkan tanpa perlu kita ketahui di mana buhul tersebut. Jadi saya pun secara umum seperti Coach Kamarul, tidak fokus untuk mencari buhul itu, sebab biasanya Allah sendiri yang mentakdirkan kita terjumpa buhul itu, dan ada masanya kita tidak terjumpa buhul itu tapi pesakit sembuh. Alhamdulillah. Itu tambahan dari saya. Teruskan Coach. Okey, soalan seterusnya, jika ada pokok kaktus yang arwah ayah beriktikad dapat memagari rumah dari makhluk gaib, adakah perlu dibuang pokok kaktus atau dimusnahkan sekarang? Terima kasih Coach. Bukan buang pokok. Iktikad kita tu lah perbetulkan balik. Okey, iktikad kita tu yang perbetulkan balik. Pokok tu tak ada masalah pun. Kita nak jadikan sebagai hiasan ke apa ke. Lagipun kalau ikut yang puan cerita, itu adalah arwah ayah yang tanam. So arwah ayah yang beriktikad benda tu. So kalau kata dia niat macam tu, itu dah ditakdirkan, ayah pun dah meninggal. So puan sendiri sekarang perbetulkan balik tauhid, buang iktikad tu, insya-Allah tak ada masalah pokok tu. Tak perlu buang. Tapi kalau masih meyakini bahawa pokok kaktus tu sebagai pagar untuk daripada makhluk gaib, kena buanglah. Okey, itu jawapan daripada saya. Ustaz Sinar ada nak tambah situ? Terima kasih Coach. Tambahan daripada saya ingin highlight atau tekankan 2 poin yang perlu kita fahami, yang ketahui. Okey, berkenaan dengan pokok kaktus itu, sekiranya lah ada kita risau, katakan kita tidak beriktikad pokok kaktus itu sampai pendinding, tapi kita risau mungkin ada jin bertenggek di pokok tu sebab pokok tu pernah dibuat ritual-ritual tertentu, kita spray saja, kita simba dengan air bacaan ruqyah atau kita spray pokok tu dengan air ruqyah, insya-Allah lepas tu tidak ada lagi kita perlu risau. Kalaulah itu pokok tu ada unsur-unsur jin dekat dengan tu, ada buhul sihir ditanam di tanah tempat pokok tu, mungkin pokok tu akan mati. Tapi kalau dia tetap segar, setelah kita simba dengan air ruqyah, kita spray dengan air ruqyah, tak ada masalah sebab dia sekadar pokok. Bukan pokok tu yang merisaukan. Yang risaukan seperti kata Coach, iktikad orang yang menanam, dan juga kita risau jin. Kalau jin tidak ada mendampingi pokok tu, tidak ada masalah, itu sekadar pokok. Okey, itu poin pertama. Poin kedua, bila ayah kita dah meninggal dunia dan kita rasa ayah kita ada kesilapan-kesilapan dari segi pemahaman, tahulah orang dulu-dulu ilmu agama tidak seperti sekarang ni, kita boleh belajar agama dengan tengok YouTube dan sebagainya. Apa kita boleh lakukan? Ikut ajaran Nabi. Doa seorang anak adalah makbul. Jadi selalulah berdoa kepada Allah, mohon Allah ampunkanlah jika ada kesilapan-kesilapan ayah kita. Allah ampunkanlah. Sedekahlah dengan niat Allah sampaikanlah pahala sedekah tu kepada ayah kita meninggal dunia. Bagilah masuk ke dalam tabung grup Telegram Rawatan Ruqyah ini, tabung kita punya kuliah online setiap minggu ni, masukkan niat duit yang kita dermakan ini, kita berdoa kepada Allah sebagai pahala derma ini, pahala sedekah ini Allah sampaikanlah kepada arwah ayah kita. Dan kita berdoa, Allah ampunkanlah arwah ayah kita sekiranya dia ada melakukan kesilapan-kesilapan tak payah kata.
tanpa mungkin dia juga sedari. Semoga dengan doa kita, doa anak akan makbul, insya-Allah kita akan jumpa ayah kita di syurga. Itu yang kita inginkan. Jadi itu tambahan dari saya. Teruskan Coach. Okey, soalan seterusnya, macam mana kita kalau kita tanam pokok bidara di tepi rumah dengan tujuan menghalau jin? Mohon pencerahan. Pokok bidara tak boleh halau jin. Saya beritahu dulu. Pokok bidara tak boleh halau jin. Yang halau jin adalah khasiat daun dia. Daun bidara kita tumbuk-tumbuk buat mandi. Itu ada khasiat. Daun bidara kita rebus buat minum. Itu ada khasiat. Daun bidara kita keringkan. Okay, kemudian bila dah kering, kita jadikan sebagai teh. Rendam dalam air panas. Itu ada khasiat. Pokok bidara tanam, dia tak menghalau jin. Kena perbetulkan balik. Kalau tanam pokok bidara niat untuk menghalau jin, maka kita telah menjadikan pokok tadi juga sebagai tangkal dan syirik. Okey? So, jelas bukan pokok yang menghalau jin, khasiat daun bidara. Tadi saya jelaskan, kayu kemuning hitam, kayu poka, dia bukan kayu tu, khasiat dia. So, kayu kemuning hitam ataupun kayu poka direbus, airnya diminum. Airnya diminum tu ada khasiat untuk kesihatan badan dan juga bonus untuk melemahkan gangguan jin dalam badan. Okey, itu jawapan saya. Ustaz Sinar ada nak tambah? Kita akan tutup kelas pada pukul 11. Saya ada sakit malam ni. Ada nak tambah? Terima kasih Coach. Ada tambahan sedikit. Tambahan daripada apa yang Coach berikan. Saya bagi lagi contoh. Kita pelihara ikan, kita boleh masak dan makan. Tapi ada orang pelihara ikan kononnya supaya tidak terkena sihir. Jadi masalah ikan itu kalau kita masak, kita makan atau sekadar pelihara di akuarium tak ada masalah. Tapi kalau kita beranggapan ikan itu boleh menghalang dari sihir masuk, di sana ada masalah dari sudut kefahaman akidah. Begitu jugalah dengan pokok. Pokok bidara ni memang ada diajar untuk daunnya ditumbuk, dimandi untuk merawat sihir. Tapi kalau digunakan daunnya tu digunakan. Tapi kalau ditanam pokok tu jadi untuk menghindar supaya jin takut untuk masuk rumah, kita telah jadikan pokok bidara itu seperti seumpama azimat. Tujuan kita sama juga macam tujuan kita dengan azimat. Jadi itu tambahan daripada saya. Teruskan Coach. Okey, insya-Allah soalan yang terakhir untuk malam ni. Assalam Coach, macam mana dengan perawat yang klaim nampak benda yang ikut belakang kita? Adakah dia sedang berbohong? Adakah rawatan yang boleh menampakkan jin? Okey, tak perlu pun nak nampak jin. Untuk apa kita nak tengok jin? Saya dah meruqyah dah almost 13 tahun. Lillahi ta'ala saya tak pernah nampak jin. Okey, lillahi ta'ala saya tak pernah nampak jin dan saya tak mahu pun nak tengok jin. Okey, untuk apa? Kita nak buat rawatan orang, kita rawat sahaja. Okey. So orang yang klaim boleh nampak jin, kebiasaannya ada jin lain di mata dia. Hanya mata jin yang akan boleh nampak jin. Kita kena faham, alam manusia, alam jin, alam barzah, alam kubur. Di antara dua alam ni masing-masing ada tabir yang memisahkan dia. So kita memang tak boleh nampak alam sebelah lain. So kalau yang nampak sama ada dia berbohong ataupun dia ada gangguan jin di mata dia yang menyebabkan dia boleh nampak jin lain. Okay. So rawatan tak ada, tak perlu pun nak tengok jin. Saya sepanjang saya dah meruqyah 13 tahun, dah beribu-ribu orang saya meruqyah, saya tak pernah pun nak tengok jin dan saya sesekali pun tak pernah terlintas untuk ada keinginan untuk tengok jin. Okay. Ini jawapan daripada saya. Ustaz Sinar mungkin nak tambah lagi. Terima kasih Coach. Tambahan daripada saya, pertama kita kena ingat balik kuliah-kuliah yang sebelumnya, terutama yang saya ada bagikan kuliah berkaitan topik jin. Istilah yang saya selalu ingatkan, tasyakul dan tamasul. Ulang kaji balik, apa makna tasyakul, apa makna tamasul. Ada kaitan dengan soalan-soalan seperti soalan ini. Bila masa kita boleh nampak jin, bila masa kita tidak boleh nampak jin, apa yang dibolehkan, apa yang tidak dibolehkan. Penting fahamilah, ulang kaji balik, cuba kaji balik apa itu tamasul, apa itu tasyakul. Itu ada kaitan dengan
soalan-soalan seperti ini yang bolehkan nampak jin. Okey, khusus kepada soalan ini, biasanya orang yang mengatakan nampak jin dia ada 2 kategori, atau 3. Satu, pesakit. Pesakit biasa apabila dia diganggu dengan gangguan jin, ada masa dia boleh nampak jin tidak hanya dalam mimpi tapi dalam keadaan sedar, pesakit. Satu lagi kategori yang mengatakan dia mengatakan dia perawat. Dia boleh nampak, orang lain tidak boleh nampak. Dan perawat seperti ini inilah yang jadi 2 kategori. Sama ada dia juga sebenarnya sakit, cuma dia tidak sedar, dia ada didampingi jin. Kedua, dia berbohong. Sebenarnya dia tidak nampak jin, dia cuma jual minyak, dia berniaga, dia mau nampak hebat, dia berbohong, sebenarnya dia tidak pun nampak. Tapi biasanya yang perawat katakan nampak ni, dia ada ilmu-ilmu qadam, ilmu-ilmu didampingi jin yang dia katakanlah malaikat dan sebagainya lah, rijaul ghaib. Sebenarnya pasti yang membisikkan kepada dia. Sebenarnya membisikkan kepada dia itu adalah jin. Dia sangka kata hati dia karena dia telah mengamal amalan tertentu, bertapa, bermeditasi. Tapi sebenarnya dia dibantu jin-jin yang membisikkan ke dalam dada dia, ke telinga dia, dan juga yang seperti kata Coach Kamarul, yang menjadikan dia boleh nampak jin lain. Jadi itulah 3 kategori. Pesakit, perawat yang berbohong, ataupun perawat yang juga sebenarnya sakit, dia tidak sedar, dia sebenarnya dibantu oleh jin. Biasanya itulah 3 kategori yang nampak jin. Kesimpulannya, perawatan yang boleh nampak jin biasanya tidak betul. Walaupun dia baca selawat, walaupun dia baca ayat-ayat Quran sedikit, Al-Fatihah sedikit, dan biasanya dia baca sedikit satu ayat-ayat Quran, lepas tu dialog lebih banyak, ataupun dia baca jampi mentera dalam hati yang orang tidak dengar. Itu saja tambahan dari saya. Teruskan, Coach. Okey, Alhamdulillah sesi soal jawab juga telah habis untuk malam ni. Alhamdulillah, insyaAllah. Sekarang pun masa dah menunjukkan pukul 11. Okey, saya pun sudah ada pesakit yang ready di pusat rawatan, insyaAllah. InsyaAllah kita akan bersambung lagi insyaAllah minggu depan. Okey, mungkin pada hari yang minggu depan, minta maaf, minggu depan sebab kita Chinese New Year sampai hari Selasa. So Selasa tu saya masih lagi di kampung lagi, masih dalam perjalanan balik. Mungkin minggu depan kita akan buat kuliah pada hari Rabu atau Khamis lah nanti. Nanti saya akan bincang dengan Ustaz Sinar balik. Okay, saya serahkan kepada Ustaz Sinar sekejap sebagai penutup sebelum saya tutup majlis. Okay. Terima kasih, Coach. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah dapat menjalani lagi, melalui lagi kuliah pada malam ini. Kami masih dapat sampaikan dan peserta masih dapat menghadiri dan dapat belajar daripada perkongsian ilmu. Dan minggu depan insya-Allah ada tajuk yang menarik sebab saya sedang menyiapkan nota slide berkenaan dengan jin nasab atau jin sakah, dan perbahasannya lagi menarik dan agak mendalam berbanding dengan yang disampaikan dalam kursus-kursus. Sebab ini kita khusus melihat kepada kitab berdasarkan kitab Ustaz Muhammad Faizal tentang pelebur jin leluhur. Jadi ada banyak tajuk-tajuk yang menarik di sana yang kita akan sampaikan bertahap. Seperti mana juga dunia perdukunan ini kita sampaikan secara bertahap. Jadi kami mengucapkan terima kasih lagi kepada para peserta yang istiqamah menghadiri kuliah setiap minggu ini. Dengan adanya semangat daripada peserta, kami pun bersemangat untuk menyampaikan. Kalau tidak ada peserta, cuma 2-3 orang, memang kami pun tidak bersemangat, kita akan terpaksa tutup kuliah. Sebab kuliah ini perlu ada beberapa orang, ramai, bukan 1-2 orang. Dan terima kasih juga kepada penyumbang. Semoga Allah merahmati beliau dan keluarga, melindungi beliau dan keluarga, menyembuhkan keluarga beliau, dan juga memurahkan rezeki beliau kerana membantu menanggung kos Google Meet ini untuk setahun.
Terima kasih kepada semua dan kami mohon maaf sekiranya ada kami tersilap kata terkasar bahasa, dan dengan ini saya serahkan semula kepada Coach Kamarul Azli. Okay, Alhamdulillah, terima kasih. InsyaAllah kuliah kita akan sampai di sini saja untuk malam ni. Sebelum berakhir kuliah, saya sedikit memohon doa daripada semua peserta. Untuk makluman, mak saya sekali lagi dikejarkan ke hospital malam tadi. So sekarang masuk hospital lagi. Mak saya on and off je. Keluar hospital 2-3 hari, selepas duduk rumah 2-3 hari, dikejarkan semula ke hospital lagi. So keadaan dia agak weak sikit. So saya sendiri pun agak weak juga. Emosi saya memang agak terganggu sikit. Sebab saya tak boleh nak balik lagi. Sebab nak dekat cuti sekolah, anak-anak saya exam apa semua. So saya kena tunggu sekejap dulu sehingga urusan sekolah selesai baru saya boleh balik kampung. Saya mohon doa, mungkin ada doa-doa di antara tuan-tuan yang mungkin ada makbulnya daripada doa tuan-tuan, okey, untuk kesembuhan ibu saya. Okey. Itu saja untuk malam ni. Saya tutup dengan tasbih kifarah dan surah Wal-As.